Saya mesti silakan nyombak mak marang. Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Saya tak ada buruk sangka ke yang tu. Ha. <laughs> ya, bawa marang. Saya hmm. duduk di atas ni. Tengok saya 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 tak nampak hijau, saya tak nampak biru, saya tak nampak merah. <laughs> saya nampak Dewan ini berjalan sebaik yeah, yeah, mungkin yeah, yeah. Saya akan apply undang-undang ni. Saya tak kira lah menteri ke, ketua buat presiden ke, siapa kan saya akan laksana sebaik mungkin. Walaupun presiden saya. Itu saya punya pendirian. Silakan. Alhamdulillah, Rabbil Alim, wa bihin Salatan salam ala Rasulullah. Wali usabi wa mawara. A'udhu billahi minasyaitan rajim. أن أهل القرى آمنوا واتقوا ففتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بذنوبهم فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو من أهل القرى أن يأتيهم بأسنا دوحا وهم يلعبون Yang bermaksud itu. Dan kalau sekiranya penduduk sebuah negeri beriman dan bertakwa, ini sangat membukakan untuk mereka keberkatan-keberkatan yang banyak yang turun daripada langit dan keluar dari bumi. Tetapi kebanyakan mereka membohonginya. Lalu kami kami hukumkan mereka bencana kerana mereka dengan apa sebab apa yang mereka lakukan. Adakah penduduk negeri merasa aman dari hukuman kami di waktu malam ketika mereka menyak tidur? Kalau mereka melakukan kesalahan. Adakah penduduk negeri merasa aman daripada hukuman kami ketika mereka sedang bermain waktu pagi? Kalau mereka melakukan kesalahan. Menunjukkan bahawa sifat takwa mengerjakan perkara yang baik, meninggalkan kejahatan, sangat penting bagi sesebuah negara. Sama ada pemimpin sehingga rakyat Pemimpin menjadi contoh dan teladan kepada rakyat. Mengapa itu disebut oleh Allah quran Allah Taala: "Wajahna minhum a'immatan yahduna biamrina lama sabaru". Bahkan membiayai tinajkinun. Dan kami jadikan di kalangan umat zaman dahulu pemimpin-pemimpin yang memimpin mengukuh petunjuk kami setelah mereka berjuang dengan sabar melakukan perubahan dan mereka yakin pada ayat kami. Dihuraikan ayat ini dengan kata ulama An-Nas al ala dini mulukin. Rakyat terpengaruh dengan celatah pemimpin-pemimpin mereka. Kita menghadapi suasana negara yang sangat membimbangkan Moral, jinayah dan sebagainya. segala berlaku di sekolah-sekolah. Bukan saya perhatikan masyarakat umum. Di sini menunjukkan ada tanda-tanda tidak kena dalam kempen negara yang kita pilih ini. Yang perlu dilakukan perubahan. Al-Quran menunjukkan pemimpin-pemimpin teladan Supaya fay çantayı öyle manusia. Nabi Daud, Nabi Sulaiman dan Zul Quran. Contoh yang diteruskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para khulafa ar Rashidin, yang telah berjaya mengubah masyarakat Arab yang ganas yang kacau bilau membunuh dan maksiat Membunuh anak-anak perempuan hidup-hidup kerana tak boleh berperang. Berbagai kejahatan, masyarakat andegih itu dapat diubah dengan petunjuk Al-Quran sehingga berjaya menegakkan sebuah negara, masyarakat majmuk yang besar dalam sejarah manusia. Wilayahnya dari Nusantara, perhentasi Asia Tengah, Selatan Eropah, utara Afrika. Dalam masa 1300 tahun. Dalam keadaan senaman aman. Sehingga dijatuhkan oleh penjajah. Yang hasat, yang dengki, yang tamak halabu. Semata-mata untuk merapas kuasa dan harta dalam dunia ini. Al-Quran menyebutkan dua contoh pemimpin yang menguasai dunia. Nabi Sulaiman alaihissalam dan Dhul alaihissalam AS. Memerintah jadi kuasa besar tunggal dunia. Nabi Sulaiman contoh menentang rasuah dengan sekerah-kerahnya. Ada penduduk menunjukkan negara berkebajikan. Apabila Maharani Balkis ingin menyokok rasuah kepada Nabi Sulaiman AS, disebut wa inni mursilatun ilaiha bihadiyatin panadratun bima al mursalun. Saya ingin menghantar hadiah-hadiah yang banyak, yang mahal harganya, kepada Sulaiman yang memerintah. Kemudian kita lihat apa reaksi kita, reaksi dia terhadap utusan yang dihantar itu. Sulaiman menjawab, Quran menyebut, "Kalau maja Sulaiman, kalau atum atum dunani bimal bimalin, hama asani Allahu, hama khairun mimma atakum." bal antum bihadiyatikum tafrahun irja ilaihim fala na'tihum bi junudin la qibla lahum la nukhrijannahum minha saghirin bila dibawa hartu abdul salam alaihi salam tiba dia menjawab adakah kamu sogokkan aku dengan hartu ini hartu yang menampak ruah tu hamba aku ini lebih baik apa yang ada pada kamu Pulang. Dengan gembira, dengan hadiah kamu, kendiri kamu ini. Kami akan hantar bala tentera untuk mengajar kamu. Kamu ditatuhkan. Sulaiman bukannya menerima sogokan itu, bahkan mengambil tindakan yang keras terhadap mereka yang nak menyogok itu. Apa yang berlaku pada hari ini, makin banyak sogoknya, makin banyak dapat projek. Makin banyak sorokannya, makin banyak dapat peluang. Yang maha kaya itu dibebaskan. Diambil yang kecil-kecil, yang rendah ikan beli saja. Ini yang berlaku. Menyebabkan kita gagal menangani masalah rasuah. Itu kerana contoh negara berkembalikan. Apabila bangsa dia tiba di negeri yang menghadapi ancaman musuh di Asia Tengah. Penduduk negeri itu berkata, pada suatu kurnen, Anjan laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Adakah boleh kami bayar cukai kepada tuanku Kata so, Tuhan, aku boleh tolong buat kota yang menghalang kami daripada serangan musuh yang ganas itu. Rukunan menjawab dengan jawapan yang sangat menarik. Mama kani khairun, mama kani khairun, mama kani rubi khairun mimma khairun, fa'ainuni biquwa. Apa yang tak pergi pada aku lebih baik, aku tak perlu cukai. Tak payah cukai, aku nak tolong kamu. Kamu kamu bawa tenaga kerja, bawa ketulan besi untuk aku binakan kota itu. Dalam dunia hari ini, yang gilakan keuangan, walaupun banyak, cukai dia kenakan, kenakan, kenakan. Kadang-kadang cukai yang zalim. Orang yang tak patut kena cukai, kena cukai. Kadang-kadang rakyat miskin terkesan dengan cukai yang dilakukan. Ini merupakan perkara negatif yang berlaku. InsyaAllah, kami dari Perikatan Nasional akan berusaha untuk membuat perubahan dalam kemimpinan negara. Sedaya upaya, pas memperkenalkan cara pemilihan Islam. Siap-siap calon yang bertanding sejak bertanding lagi telah dinilai ilmunya, akhlaknya, perangainya. Dinilai segala-galanya, integritinya. Boleh jadi jadual calon. Sebab apa mungkin? Kemudian ada jabatan kode disiplin. Kalau salah laku, bukan salah laku terhadap parti, salah laku pribadi, moral pun, dia pesat parti. Walaupun kita kurang kursi. Ini usaha yang kita boleh lakukan. Yang kita cuba buat untuk membuat perubahan dalam negara ini. Mungkin orang bertanya mengapa tak umum lagi Perdana Menteri. Satu tak lain kali ditanya. Suka saya nak jawab. Yang penting mereka memilih pemimpin-pemimpin yang berintegriti. Tak menentukan orang lagi. Dan tentukan dia menang pilihan raya. Dia tak menang pilihan raya nak ada hak Perdana Menteri. Mengapa kita tak nama kerana awal? Nak jaga keselamatan, ada bahayanya. Kadang-kadang kalau -kadang tahu dia calon Perdana Menteri, dia sokoknya dokong emas. Letak dokong emas dalam kereta, letak dadah dan sebagainya. Sebab boleh bertanding. Sebab-sebab yang berlaku. Ini perkara yang perlu dipahami oleh semua pihak. Allah menunjukkan kepada kita bagaimana kerajaan dimusnahkan oleh Allah Ta'ala. Kaum Ad, kaum Samud, Fir'aun, Rom, Parsi. Terkini kuasa-kuasa besar dunia. Jerman, Jepun, Itali, Britain dan sebagainya. Kejatuhan mereka dengan sebab-sebab yang diberi amaran oleh Allah Taala. Al-Ladzina tahu fil bilad, fakta rufi fasad yang melakukan zalim dalam negeri dan banyak melakukan kejahatan dan kemusnahan. Munculnya bila kerajaan itu melakukan kezaliman, kemusnahan, kejahatan dalam negeri dia. Kezaliman dengan makna menetapkan sesuatu tidak kena bertempatnya. Bukan dari, dari, kehakiman saja. Banyak orang baca dari kehakiman saja. Islam dalam semua aspek. Termasuk dalam meletakkan kedudukan pangkat, jawatan dan sebagainya. Tak kena pada tempatnya. Pilih orang jabatan-jabatan berdasarkan kepada kroni. Kementingan mereka yang berkuasa. Bukan berdasarkan kepada kebolehan dan pengalaman dia. Ini berlaku. Dan sebab itulah kita jadi selalu dalam pemerintahan negara. Mereka semua diamanahkan. Berlaku adil terhadap rakyat. Melaksanakan sesuatu kena bertempatnya. Maka mesti ada orang yang boleh menunaikan amanah itu. Ini sangat penting yang perlu dipahami oleh semua. Dalam perbelanjaan per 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 negara, aspek kewangan, satu perkara yang perlu dipercayakan. Kita bukan sahaja memerlukan duit yang banyak. Tetapi konsep-konsep yang penting dalam bajet keuangan dan mengurus keuangan itu. Dalam hal ini, Islam menetapkan yang pertama sumber keuangan. Yang kedua cara perbelanjaan. Semua kewangan yang pertama pentingnya halal. Bukan yang haram. Firman Allah Ta'ala. Ya iladzina amnu min tayyibati ma kasabtum. Wa imma lakum min al-ard. Wa la tayammamu al-khabisa min huntum Wa lasum ba'akhidih ila antuhumidu fih. Wa alamu anna Allah ghaniyun hamid. Wahai Wahai orang-orang beriman. Berbelanja lah kamu daripada yang baik-baik, yang halal, apa yang kamu usahakan. Apa yang keluar daripada bumi. Jangan sengaja kamu belanjakan yang keji-keji, yang kotor, yang haram. Jangan kamu sendiri tak suka yang keji ini. Tujuan mata lihat yang keji. Ketahuilah Allah maha kaya, lagi maha terpuji. Semua hasil negeri tak lari daripada hasil bumi hasil dari perut bumi. ah ha? Yang diteroka, yang diambil. Kerajaan yang berbagai cara. Yang kedua lain pada hasil bumi. Cukai. Zakat. Konsep zakat dalam Islam dikenakan mereka yang berada saja. Mereka tak mampu, tak kena zakat. Cukai dalam Islam, dalam masa pemerintahan Islam, daripada orang bukan Islam, Dikenakan kepada mereka yang mampu saja. Yang tak mampu, tak kena cukai. Dan tak terkesan dengan cukai. Kadang-kadang, walaupun dia tak kena cukai, terkesan dengan cukai. Dengan sebab berlaku inflasi dan sebagainya. Ini mesti dipikir dengan sedalam-dalamnya. Di sana semua yang haram. Membuat tidak berkat, membelaknat. Kena kena kena. Saya tertarik dengan angka-angka besar dalam bajet yang dibentang belanja kerajaan 420 bilion campur duit anak syarikat kerajaan 50 bilion jadi besar 470 bilion sepatutnya saya tak campurlah kena itu bank dah sebut kali ini hutang kerajaan terus meningkat berisiko bahaya kepada negara di masa depan bila ada keadaan-keadaan keadaan yang tertentu. Bukan dilihat jumlah duit saja. Bagaimana sumber duit itu diambil? Bagaimana dibelanjakan? Sumber duit mesti halal, jangan haram. Jangan melalui hutang. Hutang adalah masalah perkehidupan manusia. Semua haram itu riba. Dunia masih menganggap riba ini satu rukun ekonomi. Islam tetap mengatakan riba tak boleh selesai masalah ekonomi. Sapa bila-bila, sapa kiamat tak boleh selesai. Riba membebankan hutang yang lebih banyak. Masalah lebih banyak pada negara sebab Allah Ta'ala kata, Fa'tanu biharbi minallahi wa rasulih. Kalau kamu buat riba juga, kamu izin Allah memerangi ekonomi kamu. Tak boleh berkat pada kamu. Sapa bila-bila. Dan kita masih berkiblat dengan pendunia dan tabung keuangan antarabangsa bapak riba yang paling besar dalam dunia. Kita tak bergantung dengan hasil negara kita sendiri, semua negara umat Islam sendiri, padahal kita ada negara sahabat, negara yang dekat, negara Islam, yang kaya dengan hasil-hasil bumi. Kalau ada kerjasama, antara kita boleh selesaikan semua masalah ini. Negara Eropah, yang tak ada hasil Ustaz Tuan Eropah, boleh menjana ekonomi dia, memanfaatkan hasil-hasil kita. Mengapa kita tak manfaatkan sama-sama kita, negara yang lebih dekat, negara Islam, negara ASEAN, China, Rusia, Jepun lebih dekat pada mereka lagi. Ini terjauh berikan mereka, jauh-jauh sangat. Kena menarik dengan pelayar-pelayar dia. Cukai bukan haram. Islam menghormati hak orang bukan Islam. Kita tak boleh larang orang bukan Islam minum arak. Makan babi dan sebagainya. Hak dia tak boleh diganggu. Tetapi marwah negara hendaklah dipelihara. Mesti dijaga. Jangan kegiatan negara, pelancongan dan sebagainya. Kita masukkan arak. Masuk ini termasuk marwah negara kita. Pelancong-pelancong Eropah datang bukan kena minum arak. Di negeri dia banyak arak lagi daripada kita. Dia datang untuk nak lihat budaya kita. Nak lihat perangai kita, akhlak kita ini penting. Ha, kita kena ha, sedar. Cukai zalim saya dah sebut tadi. Cukai yang tinggi sangat menyebabkan inflasi. Ha, bebanan pada orang miskin. Rasuah. Hutang, hutang masih banyak. Hutang ini termasuk perkara yang di Bintak Lindung Nabi Muhammad SAW. Nabi kata Allah minna al a'udzu bika min al-hammi wal hazan. A'udzu bika min al-jubni wal bukhl al wa dain wa qahr ar-rijal. Aku berlindung denganmu daripada sedih duka cita, daripada bakhil, daripada kedekut, daripada penakut, daripada hutang dan digagahi oleh orang. Nabi berlindung dengan hutang ni macam dengan syaitan. Hutang ni sangat besar. seolah Allah hutang ini rukun kepada keuangan negara dan kita kena usaha elok kena berhutang ini supaya kita selamat ha, daripada bahaya hutang ini hutang ini tak boleh selai masalah sebenarnya akan jadi masalah malangnya banyak negara-negara Islam yang ada semua alam, kayu, hasil bumi termasuk kita jadi lembu susuan kepada negara-negara barat. Duduk melabur di negara-negara barat, di Eropah dan Amerika, ha, melabur, keuntungan kita sikit, dia lebih banyak, kita tak lebih jadi lembu susu. Apalagi. tindakan dilakukan ialah tindakan membina kekuatan senjata yang bunuh sudah kita sendiri di Gaza. Ini berlaku. Bunuh dalam kita di Gaza masa-masa terakhir ni dah luang sikit ya okey terima kasih marang eh uh, berkaitan dengan kekayaan negeri, negara Islam yang ada semua hasil bumi setuju tak marang bahawa kita tidak perlu lagi menggunakan dolar Amerika kita Malaysia perlu menjadi mata wang untuk negara-negara Islam kita tolak mereka uh, dan kita tak setuju supaya terang datang ke Malaysia apa pandangan marang terima kasih saya setuju dan masuk kanal ucapan saya Orang Islam boleh balik pada dinar. Penuh diusahakan oleh Almarhum Arbakan dan Tuan Mahdi Muhammad. Supaya negara Islam menggunakan dinar. Tak guna dolar lagi. Ha, ini patut kita lakukan dan kita hidupkan semula. Kita harap kerajaan ini hidupkan semula. Tapi malang ini kita nak mengaji dengan Amerika. Tak mengaji dengan kita sendiri. Ini jadi masalah. Yang paling terkini, kita lihat apa yang berlaku masih masih ada lagi. Sifat-sifat yang membimbangkan dalam keuangan negara. Patutnya kita orang Islam bersifat wasatiyah. Bersifat sederhana. Tidak bakhir dan tidak terkut. Kadang-kadang berlaku bakhir. Kadang-kadang berlaku boros. Bakhir boros ini sifat yang buruk. Ampun dia elok. Tapi masih ada lagi. Apa benda boros, Ha, banyak alam mulia baruah yang kita buat antaranya lawatan ke luar negeri, melawat, melawat sana. Melawat banyak, tapi hasil pulangannya tak banyak. Pergi melancur. Ini termasuklah boros perayaan-perayaan ha, yang sepatutnya tak habis duit, -duit banyak. Patut duit dengan rakyat. Itu perlu dihabiskan. Ini termasuklah boros. Kena bakhil. Ha, bakhil pula. Kedekut nak melanjut sama ada bakhir terhadap sama-sama sendiri ha? ataupun bakhir terhadap lawan ini semua tak boleh kita lihat bagaimana sebagai contohnya tanggungjawab kerajaan ialah membantu semua rakyat membantu semua negeri ini ada pilih-pilih pula negeri pembangkang ahli parlimen pembangkang dilambat-lambatkan berlaku masalah birokrasi. Ini termasuk dalam bakhir yang boleh merosokkan. Tak boleh. Hanya sebab itu kita selesaikan masalah ini. Nombor berhormat, dua minit. Dua minit. Akhirnya saya nak mengingatkan kerajaan sedang bersedia untuk menyambut seorang tokoh yang agak besar iaitu Donald Trump. Yang dianggap sebagai tokoh dunia, tokoh keamanan. Saya dengar ucapan dia di Knesset Israel. Sebelum dia pergi ke sana usia tanda tangan damai, ucapan dia usia itu terang-terang menyatakan dia akan bersama dengan Israel. Sedia membuka Israel apa saja ini sejatu Israel mahu. Israel boleh terus usaha peperangan dia. Dia sanggup rebuah bangun dengan Israel. Dalam masa yang sama, dia berlagak jadi pendamai. Pergi ke Mesir, buat perjanjian damai. Damai pula damai yang sangat mengarut. Di mana Hamas dan kumpulannya dipaksa saja senjata. Ghazah ditarbi oleh Barat, bukan terbi oleh orang Palestin sendiri. Ini satu perkataan yang sangat jahat. nama Hamas menolak. Oleh kerana Hamas telah mencapai kemenangan moral yang besar. Dia terpaksa sunduk kepada desakan Hamas. Ha, tak letak senjata lagi dan uh, Ghazah ditarbi oleh teknokrat kerana Palestin bukan menuju orang Hamas. Ini satu perkara yang, yang sangat menarik. Saya mengharapkan supaya kerajaan kita menyediakan peruntukan yang sewajarnya untuk bantu Gaza bina balik Gaza bersama dengan dengan negara Islam. Marah, marah. belakang. Ya, ya. Ya. Tadi yang Bomat sebut mengenai kedatangan presiden Amerika ni beberapa hari lagi lah. Ya, ya. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita tidak dijemput ke sidang kemuncak keamanan Gaza di Syam al-Sheikh, Egypt. Tapi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita sebagai pengurusi ASEAN bermurah hati menjemput tokoh itu ke Malaysia untuk sidang kemuncak ASEAN ini. Seluruh Kuala Lumpur akan di total lockdown apa penangan marang tak jemput tu mungkin tak, pimpin, tak tambah marang adakah itu dikatakan hidung tak macam pipi tu sorong-sorong tak jemput mungkin tak cukup syarat. Ya Muhammad sila gulung ya. saya bagi Ada pun jemput tokoh ni, saya anggap tokoh ni satu syaitan besar. Ah ha, yang nak menipu. Apalagi dia mendukung sebuah kerajaan Di dilaknat oleh Allah Taala. Disebut dalam surah Nabawiyah bila Nabi lalu di Mada'inul Saleh, kawasan dilaknat oleh Allah. Kau bersamut. Nabi tak bagi sahabat dia singgah. Bila sahabat dia ambil air telaga, suruh so curah balik telaga tu. Ha, air telaga tu jangan minum. Negeri Allah Ta'ala. Ha? Nabi tak beri singgah. Ini kita jemput masuk ke negeri kita. Dengan sebab itu, saya akan menegakkan bahawa kami akan mengeroh rakyat untuk memprotes dengan sekerah-kerahnya terhadap lautan ini. Dan akhirnya saya tutup dengan pantung. Memang bajet mudah dibentang. Cerita duit memang banyak. Nanti negara rebah selentang. Kan dia beban hutang yang banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.